KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven. Dan kepada mereka yang menonton di rumah, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan. Bagi uh, menangani penularan COVID-19, seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan pakailah gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer dan pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada 1 meter. Dan pada hari ini, kita akan fokus kepada subjek fizik. Apa kata kita tengok profil cikgu yang akan berada bersama kita. itulah dia profil cikgu Gu uh, untuk hari ini bersama kita adalah cikgu Fami. Hai cikgu Fami. Selamat Hello. apa khabar Sean? <laughs> baik baik apa khabar cikgu? Gu? Saya cikgu? alhamdulillah sihat. Uh, sejahtera hari inilah. Ya yeah, cikgu. Okey baiklah. Uh, sebelum kita bermula ya uh, kita akan uh, apa ni amalkan SOP terlebih dahulu cikgu. Ya yeah, boleh silakan. Jom kita ke meja ya cikgu. Okey. Okey silakan cikgu pakailah gel uh, pembasmi kuman ataupun hand sanitizer saya pun buat sama. Okay, ini juga, uh, untuk menjaga kebersihan ya dan juga untuk menangani uh, penularan COVID-19. Dan sekarang sebab oleh oleh kerana kami berada di uh, yang sesuai itu lebih sosial. daripada satu meter, bolehlah kita buka pelitup muka. Silakan cikgu. Okey dan apabila kita apabila membuka penitok muka pemlitok muka tu ha pastikan simpan di tempat yang selamat contohnya dalam poket pun boleh ataupun macam saya saya ada bekas khas untuk simpan pelitok muka supaya tidaklah uh, bersepah-sepah ataupun diletakkan di mana-mana tempat. Okey. Baiklah cikgu sekarang pelitok muka dah buka nampaklah muka kita kan. Ha okey silakan cikgu kenalkan uh, dia cikgu ya. Uh, baik uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton-penonton di, di rumah. Uh, saya adalah uh, saya uh, Cikgu Muhammad Fahmi. Boleh panggil Cikgu Fahmi saja. Sudah 13 tahun mengajar fizik dan uh, saya sedang mengajar di SMK Putrajaya Presiden 91. Ya, betul. Cikgu dah ajar 13 tahun? Ya, 13 tahun dah Sean 13 saya mengajar. Tapi cikgu nampak macam sebayar je, macam uh, macam muda ya, Ego? Uh, biasalah kita kalau cikgu fizik dia awet muda. Ah. Ah, <laughs> Okey, baiklah cikgu. Uh, nak jemput cikgu untuk berdiri di sebelah uh, skrin yang terdapat di sana, Ego? Okey, baiklah. Okey, untuk uh, untuk hari ini, ataupun untuk program pada hari ini, kita juga ada tetamu khas yang bersama kami aku uh, daripada Sekolah Menengah uh, Kebangsaan Putrajaya Pising 9. Ah uh, satu. Ya, ya 91. Ah okey, jom kita tengok siapanya. Hai semua. Dengar tak? Hai, lambailah sikit. Hai. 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 Okey. Hai. Okey, nanti saya akan sebutkan nama anda. Anda uh, silakan uh, kenalkan diri anda dengan nama penuh anda ya. Uh, kita ada siapa ni? NPA. NPA. Ain Sofia. Ain. Ain. Oh, Ain. Okey. <laughs> Okey. Um, salam sejahtera. Saya Ain Sofia binti Mama Ajib dari Sekolah SMK Putrajaya PC91. Terima kasih. dan seterusnya kita ada No Badri. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya dari, nama saya No Badri Syamir bin Nur Anwar dan saya dari SMK Putrajaya PC91. Okay, terima kasih. dan kita juga ada Marisa. Assalamualaikum. Nama saya Saipora Danji Muhammad. Saya dari Sekolah Cemerlang Pendidikan Integriti satu. Okey, terima kasih. Dan seterusnya kita ada uh, Hafiz. Hai, selamat datang. Nama saya Muhammad Hafiz Benci Hashim dari SMK PP 91. Okey, terima kasih. Uh, dan seterusnya siapa lagi? A uh, Nordiana. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurdiana binti Ahmad Nazarai dari Sekolah SMK PP91. Uh, dan yang terakhir kita juga ada uh, Nur Alisa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Alisa Natasha binti Ahmad Daud dari Sekolah Menengah Perjaya Presiden 91. Okey, terima kasih. Dan saya ada soalan penting untuk anda semua. Adakah anda bersedia untuk fizik pada hari ini? Bagi thumbs up sekiranya anda sudah pun bersedia belum lagi. Okey, oh, ada. Okey, <laughs> okay, baiklah cikgu. Saya nak tanya ya, untuk hari ini kita akan sentuh topik apa cikgu? Ah uh, jadi pada hari ini Sean uh, dan juga penonton-penonton kita akan sentuh topik daripada bab satu, yeah. asas fizik. Ha. Walau bagaimanapun untuk yeah. asas fizik ni dia sebenarnya uh, benda yang paling ringkas. Ah yeah. uh, cumanya bila dalam soalan kita akan selitkan dengan beberapa konsep fizik yang lain jugalah. Ah, okey. Baiklah. Sebelum kita meneruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula tu Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV -mana. KPM kasih cikgu. Kami ingin mengucapkan terima kasih cikgu. Sensei, teacher. Dan Yang sensei. Terima kasih cikgu. itulah dia video message bagi kempen hashtag Terima kasih Cikgu dan kami juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua Cikgu atas segala uh, segala kerja dan juga um, sacrifice yang diberikan oleh Cikgu. Okey, baiklah sebelum kita bermula ya Cikgu. Uh, untuk hari ini saya sebenarnya nak tanya uh, tadi kita mulakan program kita tu dengan bahan yang dibawa oleh cikgu di hadapan saya. Cikgu, sebenarnya yang tu apa cikgu? Uh, sebenarnya ini Sean Dia. dan juga kepada penonton-penonton adalah yeah. merupakan projek berdasarkan bilik darjah PBD yang kita panggil. Oh, okay. Jadi murid-murid ini akan ditaksir melalui dengan uh, kita berikan projeklah kepada mereka. Yeah. Kebetulan ini adalah tajuk ni ada sama dengan apa yang kita akan bincangkan pada hari ini oh. iaitu gelombang. Okay. Uh, mungkin ramai penonton tertanya kan kenapa kadang-kadang bila dekat uh, san, uh, tempat yang pendalaman yeah. line telefon tak bagus. Ah. Pernah tak jadi Sean. Pernah banyak kali cikgu. Ye ya, yeah, jadi di sini kita jadikan dalam bentuk soalan di mana bagaimanakah student mengubah suai untuk kita nak bagi uh, liputan tersebut secara jelas ah. dengan menggunakan konsep fizik iaitu gelombang. Ya. Yeah. Okey cikgu, silakan cikgu. Okey baik, jadi kita mulakan ya. Apa yeah, khabar boleh. dulu kepada anak-anak murid saya lama tak nampak ya. See you <laughs> 5 hari bulan nanti di sekolah. Boleh? Okey, baik. Jadi pada hari ini saya akan uh, mulakan untuk uh, road to success SPM 2021 di mana kita akan lihat format baru. Okey. Okey, format baik. baru ini akan bermula tahun inilah, mulai SPM 2021. Okey. First, apa ada dengan KBSM dan KSSM? Sebelum ini kita mula dengan kurikulum bersepadu sekolah menengah. Yeah. Ya. Okey, sekarang mulai tahun uh, lepas 2020 tingkatan 4 dan di mana sekarang ni mereka uh, sedang berada pada tingkatan 5 kita dah namakan sebagai KSSM. Apa itu KSSM? Kurikulum Sepadu Sekolah Menengah. Ah. Okey. Jadi untuk KSSM ini, apa yang beza dengan KBSM? Yang pertama, KBSM ada 10 tajuk sahaja. Okey. Tapi untuk KSSM dah bertambah menjadi tiga tajuk. Oh wow. Okey ya. Yeah. Okay. Tajuknya menarik sangat. Yeah. Yang pertama adalah ni. Ah, ha, kegravitian dan juga fizik kuantum. Wow. Ha, Masa saya kita tajuk. tak ada ha. itu. Ya, yeah, betul. Ha. Masa Sean belajar dulu tak ada benda ni. Ya, yeah, betul. Okay, tapi sekarang dia telah masukkan dua tajuk baru dan dalam silibus yang terbaru ini merujuk yeah. kepada DSKP ia lebih senang kerana telah dibahagikan kepada tema-tema. Tema, -tema. Ah, tema okay. satu hinggalah tema fizik uh, modern. Ya. Yeah. Okey, next kita tengok pula kepada format baru. Yeah. Okay. Untuk format baru ini, bagi uh, buat pengetahuan murid-murid saya dalam Google Meet ke, dan juga yang di rumah. Untuk format baru ini, ada tiga kertas juga. Iaitu, kertas satu. Kodnya 4533. 345 uh, 4531 palang 1. Kertas kedua 4531 palang 2 dan kertas 3. Ha kertas 3 ini kalau dulu bertulis. Ya. Sekarang murid-murid perlu menjawab dalam bentuk ujian amali bersepadu. Oh. Ya ada ada amali. Insyaallah jika tidak uh, tidak menjadi masalah ya. uh, kita akan mengadakan ujian amali ini sebelum cuti sekolah uh, dan sebelum SPM ya. uh, secara selaras seluruh Malaysia oh. uh, ini buat uh, tahun pertama kerana sebelum ini kita telah pun Ah uh, 20 tahun berhenti ujian mali ni. Ah yeah. ha, kita nak mulakan semula. Ah. Okey, untuk bilangan soalan ada 40 soalan kertas 1. Okey, kertas 2 saya akan pergi detail lagi. Dia ada lebih kurang 11 soalan di mana yeah. tadi 40 markah, 100 markah dan kertas 3 ialah 15 markah. Oh. Okay. Masa yang diperuntukkan untuk kertas 1 1 jam 15 minit. Ya. Manakala kertas dua 2 jam 30 minit dan kertas tiga 45 minit untuk satu item. Okey. Okey, kita terus kepada yang berikutnya. Kertas satu dulu. Saya pergi secara detail sekarang. Okey, okay, instrumennya adalah merupakan OMR, ujian objektif. Maksudnya, student perlu menulis, uh, menghitamkan jawapan okay. dalam borang OMR yang disediakan. Ah dan kita ada 40 soalan tadi jumlah dia 40 markah di mana wajaran konstruk yang ada kalau dulu KBSM dia 50 50 soalan yeah. tapi dalam masa yang sama 1 jam 15 minit 40 soalan sahaja mana lebih untung dua-dua ha, untung sebenarnya <laughs> okey untuk wajaran konstruknya iaitu jenis soalan mm -hmm. dia akan ada mengingat memahami aplikasi dan juga analisis. Yeah. Kalau KBSM dia tiga aja, tapi untuk KSSM yeah. ditambah satu lagi iaitu menganalisis. Yeah. Okey. Seterusnya aras kesukaran iaitu kita gunakan ratio 5 3 2. Okey. Maksudnya murid-murid 20 markah ataupun 20 soalan ini daripada soalan aras rendah. Jadi boleh dapat markah tak habis. Kalau awaklah 20 markah soalan senang. Boleh kan tapi student Boleh. ramai ramai yang dia buat careless di mana 20 markah itu disia-siakan. Okey 12 markah lagi adalah daripada aras sederhana ya. dan aras tinggi sikit je 8 markah sahaja. Seperti biasalah bawa alatan tambahan seperti kalkulator scientific. Ya. Okey next kita tengok pula kertas 2. Okey, kertas dua ni adalah nyawa kepada kita yang menjadi calon SPM fizik. Yeah. Di mana markah dia paling banyak berapa markah? 100 markah. Oh, wow, ya banyak. Hmm. Dia ada soalan dia uh, soalan subjektif struktur yeah. dan uh, subjektif respon terhad dan respon terbuka. Ada tiga bahagian. Bahagian A jawab semua lapan yeah. soalan. Bahagian B ada dua soalan, pilih satu. Mm -hmm. Bahagian C adalah satu sahaja, wajib jawab. Kalau dulu dia, bahagian C pun ada dua, pilih satu. Yeah. Tapi untuk KSSM, dia hanya bagi pilihan wajib satu soalan sahaja. Okey, next aras kesukaran. Sama macam kertas satu tadi iaitu mm -hmm. lima, tiga, dua. Maksudnya, lima puluh markah soalan senang pelajar boleh mendapatkan markah dengan percuma. 50 markah sahaja daripada okay. situ. Jadi kita kena dapatkan lagi 30. Tambah yeah. sederhana dan juga aras tinggi. Yeah. Okey, kalkulator scientific digunakan. Baik, untuk kertas tiga, kita namakan sebagai ujian amali bersepadu. Kalau dekat sekolah cikgu-cikgu akan panggil UAS bila UAS ni saya ingatkan mula-mula baca dalam WhatsApp group ustaz Ahmad ustaz yang Ahmad Ahmad Somad ah oh. oh, rupanya ujian amali bersepadu oh, okey okay, untuk okay. ni adalah merupakan soalan berstruktur yeah? di mana murid-murid perlulah mengendalikan beradas eksperimen dan membuat eksperimen serta membuat analisis di sini oh. kita memperuntukkan 15 markah sebab hanya di daripada kemahiran proses sains. Okey. Okey, baiklah ya aras kesukaran seperti biasa 5 3 2. Untuk ni murid-murid walaupun dalam uh, kertas 3 kena buat eksperimen, murid-murid perlu bawa juga kalkulator sebab yeah. kita bila analisis kita nak kira kecerunan, kita nak kira uh, daripada formula, yeah. jadi kita memerlukan kalkulator. Ya yeah, betul. Jumlah dia berapa? 15 markah. Kalau KBSM, dahulunya kertas 3, ujian secara bertulis dilakukan di dalam Dewan. Tapi ini dalam makmal. Ya. Okey, dalam makmal dan juga markahnya sedikit. Ya. Okey, baik Sean. Seterusnya, mari kita kenal dulu. Apakah jenis-jenis soalan yang ada dalam fizik? Baik, cikgu. Okay, ya. ya. Yang pertama adalah mengingat. Okey. Seperti biasa, fakta, konsep, prinsip, teori dan hukum. Yeah. Ini soalan mengingat aras rendah. Elemen yang kedua ataupun konstruk yang kedua ialah memahami. Simbolnya KF. Tak payahlah awak hafal simbol <laughs> ni, biar cikgu-cikgu je yang hafal. Yeah. Sebab cikgu akan buat soalan dan cikgu akan menanda. Okay, jadi aspek yang uh, ditentukan ialah penterjemahan, yeah. uh, interpretasi, ekstrapolasi dan juga pemahaman konsep ataupun prinsip fizik. Okey. Okey, soalan yang ketiga. Ha, ini aras dah sederhana. Mengaplikasi. Okey, mengaplikasi ini murid-murid kena buat pengiraan sebenarnya. Soalan-soalan pengiraan dinamakan sebagai soalan aplikasi. Ada pengiraan yang menggunakan kualitatif yeah. dan juga kuantitatif. Okey. Elemen yang keempat, lagi naik, lagi atas, lagi susah. Ha, ini menganalisis. Untuk menganalisis ini, murid-murid perlu membuat perbandingan, murid-murid perlu membuat hubungan dan seterusnya murid-murid perlulah mensintesiskan ciri-ciri sebunya atau penghubungan yang telah dipelajari tadi. Dan ha, ini aras tinggi, oh. menilai. Okey, Untuk menilai ini, pelajar ataupun murid perlu memilih satu satu cadangan daripada as, daripada sistem ataupun uh, uh, objek ya. yang mana dia perlu memilih dan menerangkan dalam bentuk jadual yang saya akan terangkan sebentar lagi dalam contoh soalan. Okey, baik guru. Okey, dan yang terakhir, yang ini yang paling susah. Ah. Ha. Yang paling susah adalah mencipta. Oh. Okey, jadi untuk mencipta ini dia kena membuat pengubahsuaian. Contoh macam Uh, ...soalan yang uh, tad, uh, daripada projek tadi... Yeah. ...yang sebelum ini daripada datang daripada jenis mencipta. Yeah. Okey, saya rangkumkan kesemua sekali. Konstruk ataupun elemen yang paling banyak adalah... ...mengingat. Yang kedua adalah memahami. Yang ketiga adalah... ...iaitu aplikasi analisis menilai dan juga mencipta. Ha. Kita tengok kedudukan soalan-soalan ini dalam nombor soalan pada bahagian pada kertas dua. Okey. Okey, mari saya cepatkan sikit. Ha, awak oh, sorry. Ha, inilah dia kedudukan. Okay. kedudukannya. Boleh dikatakan daripada nombor satu sampai nombor sebelas soalan jenis mengingat dan memahami serta aplikasi ada. Okey. Okey. Cuma soalan menilai dan mencipta akan timbul pada bahagian B, bahagian C serta nombor 7 dan nombor 8. Okey, faham ya murid-murid saya dekat sekolah tu? Ah dekat Google Meet ni. Okey, bagus. Jadi, inilah dia contoh sebenarnya. Contoh aa, kertas soalan, aa, kertas 1. Di mana okay. saya ingatkan balik tadi ada soalan jenis mengingat, memahami, mengaplikasi dan menganalisis. Tengok contoh yang pertama. Okey. Okey, contoh yang pertama ini soalan jenis mengingat. Saya nak tanyalah kepada student-student saya tu kan. Jadi ke mana kuantiti manakah adalah kuantiti vektor? A, jisim, B, tenaga, C, tekanan ataupun D, momentum. Jadi Sean pun dah berfikir-fikir dah ha, tu saya tengok. Saya tahu dah jawapan saya, dia. Rasanya saya dah tahu jawapan dia. Ha, ini ini, ha. bab satu eh, bab satu iaitu bab satu. asas fizik. Okey, okay. boleh saya tanya kepada Ain. Okey, Ain Sofia boleh? Ah, ya. Okey, jawapannya A ke B ke C ke D ke Ain? Jawapan dia D. Okey, adakah betul jawapannya kuantiti manakah kuantiti vektor? Ya, betul. Tahniah kepada Ain. Pandai sekali. Jawapannya adalah D, ya. Iaitu momentum. Jisim, tenaga serta tekanan adalah merupakan kuantiti asas. Ya. Dalam fizik ada dua kuantiti. Kuantiti hmm. asas dan kuantiti terbitan. Okey. Okey, tahniah kepada Ain. Tengok contoh yang kedua. Okey. Daripada rajah ini, Kesimpulan yang manakah? Di soalan memahami dulu sebelum tu, kesimpulan yang manakah sesuai untuk graf yang ditunjukkan dalam rajah 2.1 rajah 2. Jadi A V berkadar ter, berkadar songsang dengan 1 per A, B V berkadar terus dengan A, C A berkadar terus dengan V ataupun jawapannya D ...V bertambah secara linear dengan A. Untuk soalan ini saya nak pilih... Uh, ...siapa ya saya nak pilih? Uh, Marissa, Marissa. Okey, silakan jawapan untuk nombor dua Marissa. Manakah jawapannya? Jawapan dia B. Okey, jawapan dia B. Dalam fizik kita perlu menginterpretasikan graf. Okey, jadi kalaulah graf kamu bermula daripada asalan... Yeah. Okey, ini kita namakan sebagai berkadar terus. Ya. Yeah. Tengok jawapannya. Okey. Pak Y, apakah benda ni V? Yeah. Dan dia mula dengan V. V berkadar terus dengan 1 per A. Yang ini sebenarnya I slash A kan? Ah, Okey, yeah, tapi ah. ada irata sikit. Okay. Jadi kita tukarlah yang ini adalah uh, per A je lah ya. Eh, per, per I. Aa, di sini. Jadi jawapannya memang betul berkadar terus. Yang yang tak ada berkadar terus kita potonglah. Ha, ini boleh potong. Aa. Jadi ada dua je pilihan kan. Okay. Jadi V berkadar terus dengan I bukannya A. Ada irata sikit. So jawapannya B. Betul Marisa pandai lah anak murid saya hari ini. Baguslah. Okey, tengok okay. kepada soalan contoh yang ketiga. Okey, tapi iaitu sebelum tu cikgu. Ha, ya. sebelum, sebelum tu apa kata kita berehat seketika hmm. dan kembali semula menonton Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV -mana. KPM Kembali semula menonton Road to Success SPM 2021. dan Pada hari ini adalah subjek fizik bersama dengan Cikgu Fahmi. Okey, Cikgu, silakan Cikgu. Okey, kita sambung. Uh, terima kasih sebelum tu kepada Sean untuk contoh yang ketiga iaitu yeah. soalan mengaplikasi, ha. jenis aplikasi. Uh, Rajah tiga menunjukkan uh, Fatimah. Uh, Fatimah berada berdiri di titik O. Manakah titik O? Perhatikan di sini. Okay. dia berjalan ke arah B dan kemudian ke arah A. Daripada O ke B and then dia pergi kepada A, Terlajak ke belakang. Okay. Terlajak ke belakang bukannya terceduk, Terlajak. <laughs> Okey. <Okay. laughs> jadi berapakah sesaran Fatimah? Okey, kita nak kirakan. Ini adalah soalan mengaplikasi, yeah. jadi ada pengiraan kena gunakan kalkulator. Untuk yang ni saya rasa yang paling bijaksana untuk menjawabnya adalah Alisa. Boleh Alisa? yang lain juga boleh kirakan jawapan ini berapa? Jawapannya agak-agak A, 2 meter. B, 7 meter. C, 9 meter. Dan D, 16 meter. Okay, Alisa, jawapannya Alisa. Um, jawapan dia A, dua. Dua. Okey, betul ke ataupun dua meter ni mari saya terangkan dahulu. Untuk mengira sesaran, disebabkan sesaran adalah kuantiti vektor, maka yeah. dia akan ada arah. Ah. Arah telah diberikan di sini. Yeah. Daripada O ke B, and then daripada B, dia pergi kepada A. Ha. Jadi, sebenarnya dia nak pergi ke mana? Daripada O ke A sahaja. Sebab sesarat ialah panjang lintasan yang terdekat. Ah ya betul. Ah okay, daripada titik awal yeah. ke titik akhir. Titik awal dia O. Ah. Titik akhir dia A. E. Sebab dia kata daripada O A B. Okey, B. Tak keluar pula menulis. Ah ha. tu dia jadi B macam ni dah. <laughs> daripada O ke B. Awal O dan dia punya uh, ni AB uh, kan. Yang ni A lah daripada O, B, A. Ya. Jadi, daripada O ke A, itu dia punya aa, arah, dia. Dia. Oh, arah dia. So, Okey. kita kiralah sebenarnya untuk mengira sesaran, sekiranya objek itu bergerak ke sebelah kanan, simbolnya adalah positif. Ya. Dan jika dia berpatah balik ataupun bertukar arah, negatif. Aa. Aa, jadi, kita kira daripada O7, positif kan sebab dia ke kanan kan? Ya, betul. Dan sekarang ini, tengok dia bertukar arah. Jarak dia berapa? 9. Jadi letakkan tambah negatif 9. Kenapa negatif? Sebab dia bertukar arah. That's why tadi cikgu dah ingatkan, ini adalah merupakan kuantiti vektor. 7 tambah negatif 9 akan dapat jawapan negatif 2. Okey, so dah jawapan dah betul dah 2. Tapi saya dapat negatif lah. Hmm. Kenapa dapat negatif? Tak payah risau. Negatif hanya menunjukkan arah pergerakan. Aa. Di mana sekarang dia sedang berpatah balik. Okay. Jadi jawapannya betul. A. Tahniah sekali lagi kepada eee. Alisa. <laughs> Okey, tengok contoh soalan yang terbaru. Yang maksudnya ditambahkan di dalam soalan. Contoh yang keempat iaitu menganalisis. Ya. Kalau KBSM tak ada. Tapi untuk KSSM, dia diwujudkan. Okey. Okey, jadi rajah 2 menunjukkan lita yang digunakan untuk mengesahkan tempoh masa ayunan bandul dan panjang bandul. Ha nah, ni eksperimen dia lah rajah 4 ini. Penyataan yang manakah benar mengenai eksperimen di atas? Okey, boleh baca A ada tiga pemboleh ubah, Pemboleh ubah manipulasi, Pemboleh ubah bergerak balas dan dimalarkan. Ha, jadi kamu kena padankan mana satukah pemboleh ubah. Okey saya nak tanya yang pertamalah kepada kepada uh, Nadia. Okey Nadia, antara pemboleh ubah yang ada dekat sini apa dia? Sebutkan kuantiti fizik yang mana? Ah ha, Nadia. Oh, kena dia. Diana. Ah Diana, oh, salah sebut. Diana, Sorry. salah sebut patutlah kita tak menyahu. <laughs> Okey silakan Diana. Okey Diana. Ah uh, pemboleh ubah apa yang ada kat sini ni? Ah uh, dah. Terlebih tengok. Jawapan dia A. Ah uh, jawapan dia A. Dah bagi jawapan oh. Sean, bagus betul anak murid saya. Ah hmm. uh, soalan saya tadi ni pemboleh ubah yang wujud dalam eksperimen ini adalah pertama panjang bandul. Kuantiti fizik yeah. Panjang bandul. Yang kedua ialah masa. Dan yang ketiga adalah jisim bandul iaitu pemboleh ubah. Yang kita boleh dapat jisim kita boleh timbang, betul? Betul. Masa kita boleh ambil dengan menggunakan jam randik. Ya, yeah, betul. Okey, panjang kita boleh ukur dengan pembaris. Panjang dia berapa? Yeah. Jadi semua kuantiti fizik akan dijadikan sebagai pemboleh ubah semasa melakukan eksperimen. Yeah. Okey, dalam tadi jawapan Diana, dia pilih A, betul ke? Sebelum itu, pemboleh ubah dimanipulasikan bermaksud pemboleh ubah yang mana dia punya kuantiti fizik itu kita boleh perbanyakkan dan pelbagaikan. Ulang. Okey. Jadi, yang kat sini ada dua di panjang bandul dan juga tempoh masa. Oh, sorry. Ah, dah jadi. Ah yang Katakan itu. Tekan balik. Ya. Yeah. Okey, panjang bandul dan juga tempoh masa. Antara dua ni dia akan menjadi pemboleh ubah manipulasi ataupun yang bergerak balas. Ya. Okey, so untuk yang ni sebab panjang bandul kita akan perbanyakkan. Mula-mula kita mulakan dengan 5 cm. Kemudian 10 cm. Kemudian 15 cm, kemudian 20 cm. Jadi bila diperbanyakkan dinamakan sebagai pemboleh ubah manipulasi. So panjang bandul ialah pemboleh ubah manipulasi. Dan daripada soalan tempoh masa. Tempoh masa adalah masa. Uh, tempoh masa pula. Pemboleh ubah bergerak balik tempoh masa. <laughs> ya, yeah, betul. Okay, jadi, masa lah. Dan ada satu lagi yang dimalarkan ini boleh jadi macam-macam. Tapi dalam soalan telah diberikan Gsim kan? So, Gsim yeah. ladung ataupun mass of pendulum. So, bagus jawapannya. Tahniah kepada Diana tadi. Uh, uh, jawapannya adalah A. Okey. Next, kita pergi pula kepada... Kertas 2. Okey, okay, semua dah faham kertas 1 ya. Itu contoh-contoh soalan. Okey, untuk kertas 2 ini, seperti yang saya bagi tahu tadi, di mana soalannya adalah uh, jenis item berstruktur pada yeah. bahagian A. Kemudian ada item respon terhad dan respon terbuka pada bahagian B dan bahagian C. Apa pula cikgu dia cakap berstruktur lah, respon respon lah. Sebenarnya sama aja hmm. semua ni. Cuma yeah. respon terhad tu soalan itu berada pada bahagian B dengan C. Maksudnya ah. essay. Respon yeah. terhad ni sebenarnya sama konstruknya dengan item berstruktur. Cuma bahagian A kita jawab dekat tempat kosong. Aha. isikan. Tapi bahagian B dan bahagian C kita jawab pada helaian tambahan. Sebab tu dipanggil respon terhad. Manakala respon terbuka soalan esei yang mencipta dan menilai tadi. Ah, Okey. Okay. Seperti saya cakap, inilah dia konstrukt wajaran soalan. Dia ada semua sekali untuk kertas dua daripada mengingat sehinggalah mencipta. Okey, yang ni dua aras tinggi. Yang ni Uh, yang ini adalah aras rendah Dan ini adalah aras sederhana mengikut taksonomi belum Okey oh, okay. Mari kita lihat contoh yang pertama Saya ambil soalan nombor 5 Soalan nombor 5 ini adalah soalan uh, dalam uh, Dia banyak soalan uh, menganalisis yeah. Mana menganalisis itu dia paling banyak markah ditanya Okey, kita tengok soalan bersama-sama ya. Ini sebenarnya daripada bab 2 tapi ada kaitan dengan bab 1 di mana dia melibatkan kuantiti-kuantiti uh, fizik dan juga graf. Okey. Ha, okey. Rajah 5.1 menunjukkan graf laju lawan masa. Okey. Ali sedang melalui lintasan daripada O ke A ke B ke C dan ke D. Okey, graf ini ialah graf laju lawan masa. Kena tengok dulu graf. Jadi, soalan mengingat yang pertama inilah yang dikatakan item berstruktur. Kena tulis jawapan di ruangan yang disediakan. Dan markah telah diberikan di sini. Ingat, kalau markahnya pendek, jawapannya pendek. Kalau markahnya panjang, dua, tiga markah, maksud jawapannya kena panjang sedikit. Dua ayat ataupun tiga ayat. Sekarang, apakah maksud laju? Okey, kita cuba dengan habis. Habis, sila habis. Apa maksud ha, laju? Laju ialah uh, kadar perubahan jarak. Ya, laju ya. bagus nampak dia sebut jarak. Tapi betul ke kan? Kadang-kadang syok sendiri kan habis. <laughs> tengok jawapannya. Ah, betul lah. Pandai betul lah, anak murid saya ni. Kadar perubahan jarak. Ya. Selalunya murid selalu ter ter uh, tertukar ataupun ya. uh, ter antara laju dan halaju. Ya, okay, betul. Laju dia simbol sama V. Dia adalah okay jarak, okey. Jarak di per per t. Kalau halaju v juga v yeah. kecil eh, yeah. sama juga dengan s ke okay. s per t. t. Oh. Formula yang sama hmm. cuma satu dia kuantiti skala, laju kuantiti skala dia pakai jarak. Ya, betul. Kalaulah betul. Kalau halaju kuantiti vektor dia pakai sesaran. Ah. That's why kalau per dengan t saya dah bagi tahu kepada murid-murid yeah. gunakan perkataan ini kadar perubahan sebab dia per dengan t. Apa-apa yeah. saja formula yang per dengan t, hampa guna benda ni. Saya orang Kedah <laughs> tau. Jadi kadang-kadang terkeluahlah oh, Sean ya. Yeah. Ah yeah. Kedah, Penang dia memang guna hampa, depa semualah. Jadi kadar perubahan pergantikan kadar perubahan apa? Perubahan D ialah jarak. Jadi K jarak. Kalau saya tukar, apakah maksud halaju? Janganlah cakap jarak, cakap sesaran. Ah. Okey, okay. so soalan mengingat. Maksudnya kita kena ingatlah benda-benda ni. Yeah. Maksudnya kena hafal start daripada sekarang. Jangan tunggu lagi sebulan nak exam barulah nak hafal. Jumpa saya. Cikgu, cikgu, cikgu. apa tu apa ni? Yeah. Masa tu mulalah saya fire oh, ha. oh, tak nak pula macam tu oh, okey baik sekarang kita tengok soalan B pula berapakah pecutan Ali dari titik O ke A dua markah soalan mengira aplikasi ya yeah. okey so semua sekali tolong kirakan okey untuk penonton di rumah saya nak terangkan di sini pecutan kita boleh kira dari uh, kecerunan graf sebenarnya untuk graf laju lawan masa ataupun halaju lawan masa kecerunan dia mewakili kepada pecutan. Yeah. So, kiralah pecutan dia daripada O ke A. Ini je. Maklumat ha. telah diberi. Okey. Dia punya y adalah 10. Dan dia punya x adalah 10. Okey, so kira semua. Okey, masa datang. sama. Okey, battery. boleh sharekan jawapan awak. Ha, okay, bagi tahu jawapan dia berapa. Jawapannya uh, jawapan dia uh, ialah 1 mili 1 ms negatif 2. Eh, eh, begitu jawapannya, Sean. Satu pun je. Ya ke? Betul nampak macam uh, graf ni susah berbenar. Jawapannya satu je. Okey, mari kita tengok jawapan yang sebenarnya tanya kepada badri. betul jawapannya lah Di mana kita tengok kat sini, dia telah kita gunakan formula a sama juga dengan v/t. per T. okay, And then kecerunanlah tu sebenarnya. Yeah. Jadi kita ganti masuk nilai, v dia 10 sebab di sini 10 kan. Ha yeah. ni 10, kita ganti masuk dalam ni. T dia daripada O ke A adalah 10 juga maka yeah. kita ganti masuk dan tekan kalkulator dapat 1 meter per second per second macam Eli Mazin cakap masuk ah ha, masuk <laughs> dia punya nilai jangan tak masuk tak masuk yeah. terceduklah kamu nanti Aduh. Okay, okey baik, baik Cikgu, kita sebelum kita teruskan dengan yeah. contoh kedua apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Road to Success SPM 2021 2021. Jangan ke mana-mana ya. Didik TV KPM. Kali semula menonton Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga pada hari ini Cikgu Fahmi. Okey Cikgu silakan Cikgu pengajaran kita. Okey baik Sean terima kasih kita dah ke uh, tiga kali kita jumpa dah kan. Okey yeah. sekarang ini uh, Cikgu akan teruskan dengan soalan yang tadi. Okey soalan ini soalan yang sama. Sebenarnya murid-murid dalam soalan yang melibatkan graf ini walaupun kita belajar dalam fizik tetapi Perkara yang sama dipelajari dalam matematik dalam ah. silibus tingkatan 5, tak salah saya. Yeah. Maksudnya, benda itu kamu belajar dua kali. Mm. Kalau keluar soalan maksudnya seperti kita kena bonus lah. Ah. Ha, kan? Benda dah dua kali belajar, kenapa kita tak boleh dapat markah yang? banyak di sini. Ya, Okey, tadi untuk yang sama dengan matematik dah habis. sekarang soalan jenis menganalisis Aa. di mana lebih kurang ada lima markah untuk soalan ini dipecahkan ya. dalam point form. Okey, soalan bermula dengan C. Yang ni budak tadi ke pun boleh jawab kalau saya pesan dekat <laughs> sebab tengok tengok dengan mata kepala kita sahaja apa yang diberi dalam soalan. Okey, soalan dia dengan menggunakan rajah 5.1. Yeah. Kan okay, ni rajah 5.1. Okey, bandingkan. Ha, bandingkan yang pertama kecerunan daripada titik OA, ah ha, ini OA dan juga BC. Ha, bandingkan jelah OA dan BC. Boleh tengok kan dengan mata kan? Ya. Yang mana yang kecerunan yang lebih besar dan kecerunan yang lebih kecil. Ya. Untuk soalan yang ni gunakan, okey, gunakan bandingkan yang lebih besar dulu. Okey, saya nak tanya kepada Hafiz, antara kecerunan OA dan juga BC ni, yang mana yang awak tengok dia besar kecerunan dia? Tinggilah maksudnya. Ah uh, yang BC. Okey, BC. Kenapa Hafiz? Mesti ada sebab dia kan? Kenapa Sebab kamu pilih BC? Dia dia punya masa tu lagi singkat. Ya, yeah, bila pada Pak Y dia kecil, maksudnya dia lebih step. Okey, sama macam bukit ataupun gunung. Ah. Ha, kalau kita tengok, kalau dulu pengalaman saya naik gunung yang susah sikit setakat ni, Gunung Ledang. Sebab ada setempat tu, dia punya... Dia punya step dia... Ya? Macam ni ha. Oh... Kena pakai tali... Ah. Haa... Jadi haa... Kalau nak kecerunan... Tengok kepada bukit lah... Sama seperti bukit... Ah. Okey... Seperti okay. saya cakap tadi... Kita nak kena bandingkan... Yang lebih besar dulu... So yang lebih besar tadi... Ialah BC... Gunakan balik ayat di sini... Yang diberikan... Kecerunan... Ya. Okey... Kecerunan... Di titik... BC yang besar... Le, uh, BC lebih besar... Daripada... OA. Ha, so ni jawapan dia. Kecerunan. Gunakan balik perkataan yang diberi. Pilih ya. yang lebih besar. Kat sini ada OA ataupun BC. Jadi BC yang lebih besar daripada OA. Satu markah. Oh. Kan senang hanya gunakan pancak indera. Mata kamu. Tengok saja. Ya. Okey baik. Nombor dua. Saya nak tanya kepada uh, Ain Sofia lah. Okey. Bandingkan masa yang dilalui. Uh, ...titik OA dan DC. Dia nak masa. Ha, try buat ayat dia. Ambil balik ayat dia. Masa yang dilalui... Okay. Okay, masa yang dilalui... ...OA lebih besar daripada BC. Bagus. Perhatikan. Ainda faham. Bandingkan <laughs> yang lebih besar dulu, murid-murid. Janganlah banding yang kecil-besar. Pening pemeriksa nanti. Mm -hmm. Jadi, kita guna balik masa yang dilalui pilih yang besar okey oa lebih besar daripada bc yeah. di sini saya nak pesanlah kepada murid-murid kadang-kadang dia punya tata bahasa sangat bombastik kalau masa lebih lama lebih singkat mm -hmm. tetapi untuk fizik senang sahaja gunakan empat perkataan ini lebih besar lawannya lebih kecil lebih tinggi lawannya lebih rendah, rendah buat apa nak guna lebih lama, lebih sikat? Last tak dapat markah. Ada yang tulis lebih sedikit. Memang tak. Ha, jawapan dia. Okey, selalunya dia, bagi, dia beri dua perbandingan begini. Yeah. Dan satu lagi ialah perbandingan yang mana yang sama pula. Ya. Yeah. Okey, jadi cuba jawapan ini Marisa. Laju, bandingkan laju Ali di titik A, B. Laju Ali di titik A, B laju Ali di titik A B adalah sama. Ya, betul sama sebab apa sama? Sebab tengok ni graf ni. laju di berubah tak? Daripada A ke B laju tetap 10. Maksudnya sama. Jadi jawapannya tulis je lah. Laju Ali di titik A B adalah sama. sama. Okey, kebiasaannya soalan analisis kita terus dengan membuat hubungan. Yeah. Hubungan ini telah diminta daripada jawapan yang awak bandingkan tadi iaitu B1 dan B2. B1 adalah kecerunan, yeah. B2 adalah masa. Jadi kita gunakan masa dan kecerunan. Kita buat hubungan. Sebab apa saya suruh bandingkan yang lebih besar dulu? Kalau tadi uh, kita tengok kecerunan ini, saya patah balik dulu. Okey, BC kan? BC lebih besar daripada OA, yang ini OA lebih besar daripada BC. Okey, saya tuliskan balik dekat sini. Ah, uh, yang tadi AB Allah mak ya. Saya pergi balik ke sini tadi. Yang ni ke? Ah, uh, betul lah. Ah, uh, yang tadi uh, AB ya. yang pertama lebih besar daripada OA. OA. -E dan b2 tadi ialah oa lebih besar daripada ab ha okey eh ha? ha sekiranya dekat depan dia tak sama yeah. jadi dia berkadar songsang okey ha. jadi kita gunakan semakin ha, jangan ha, kena guna berkadar pun boleh tapi gunakan semakin b1 tadi apa kecerunan kan yeah. ha, kita gunakan dengan semakin Uh, ni tadi semakin bertambah ataupun berkurang Semakin bertambah kecerunan Sebab yeah. dia berkadar songsang mm -hmm. Maka semakin berkurang masa ha, Bertambah yeah. dan berkurang Sebab atas ni AB, B, O, A Kalau, kalau kat bawah pun AB B juga mm -hmm. Dia akan jadi semakin bertambah Semakin bertambah Ah, Sebab tu okay. saya suruh kamu bandingkan yang lebih besar Untuk memudahkan kamu yeah, betul. mendapatkan jawapan untuk membuat hubungan Ada yang tanya, salahkah cikgu kalau saya guna berkadar terus atau berkadar songsang? Hmm. Diterima yeah. Okey, uh, next kita tengok kepada soalan memahami bagi uh, soalan yang tak akhir untuk contoh nombor satu yeah. Okey, nyatakan gerakan Ali di titik A ke B Okey, cuba Badri A ke uh, daripada uh, A ke B ya di sini ya. Apakah jenis gerakan D. dia? Jenis gerakannya adalah pecutan sifar. Okey, pecutan sifar ataupun halaju mala juga diterima. Hmm. Sebab kalau halaju mala tak ada pecutan lah. Ya, pecutan dia dinamakan sebagai pecutan sifar. Okey, bagus jawapan dia. Jawapannya pecutan sifar. Okey, next kita pergi kepada soalan aras tinggi. Okey. Contoh yang kedua ni, okey, uh, kita tengok kat sini ya, saya gunakan nama saya Profesor Fahmi sedang bercuti di kawasan pendalaman dekat Taman Negara. Taman Negara. Jadi line tak clear lah. Sepanjang percutian saya mengalami masalah liputan. Ya. Yeah. Okey, kemudian uh, saya punya rumah chalet diberi dekat belakang bukit. Ah, Lagi ma. tak dapat line. Hmm. Kan? So, kita nak menggunakan jadual yang telah diberikan untuk ubah suai, untuk buat pilihan yang manakah sistem uh, yang sesuai. Sebab saya kena report dekat a uh, U Mobile ni. Yeah. Ha U Mobile ke Maxis ke kalau tak ni kan? Yeah. Okey, jadi telah diberikan satu gambar rajah oh. di sini. Okay. Pelajar perlu buat pilihan Sistem telekomunikasi manakah yang paling sesuai untuk diubah suai? Okey, okay. untuk yang ni aspek juga telah diberi daripada soalan dan juga dalam jadual. Ah, ah senang dapat markah. Ah. Kira je separuh markah tanpa pengetahuan fizik pun dah boleh dapat. Ya, Okey. Sekarang saya besarkan ah gambar rajah ni, cuma ada irata sedikit di sinilah di mana yang ini adalah negatif 3 uh, dan ini negatif 2 tak nampak bukan irata tak nampak sangat okey 10 darab 10 okay. eh okey baik okay, jadi kat sini pelajar untuk soalan menilai kena buat pilihan dahulu aspek tadi telah dinyatakan pada jadual jadi apa nak susah dah ada dah kedudukan menara jenis gelombang elektromagnet panjang gelombang lambda dan frekuensi gelombang kita ah, kena okay. pilih di sini kita gunakan kaedah eliminasi murid-murid dan juga Sean lah serta murid-murid dekat di rumah. Ya, cikgu. <Saya kita saya rasa buang. Kita kena laju sikit cikgu sebab okay. takut nanti tak tak Cik, sempat. kita pula. kita lajukan ha. sikit. Ya, kita buang yang mana yang salah. Okey, tengok aspek yang pertama. Aa, mana nak bina kedudukan tower? Jadi dekat atas bukit. Yang mana yang tak yang dah bawah bukit kita pangkah. Yeah. Dan tinggal jawapan K dan L. Yeah. Okey, aspek yang kedua pula. Kalau gelombang telekomunikasi yang paling sesuai adalah mikro yeah. ataupun radio. Okey yeah, tak betul. tahu ha pergi pula kepada panjang gelombang. Panjang Aa. gelombang untuk telekomunikasi kita kena pilih panjang gelombang yang panjanglah. Ya yeah, betul. Okey jadi K dah salah. Aa. Jawapannya adalah L. Okey okay. untuk jawab dia kita terus gunakan ini jadual tiga kolom. Okey aspek dia ada dua kolom manakala alasan satu kolom ada yeah. 3 kolom. Tulis balik semua aspek yang kamu pilih tadi. Kemudian yang dalam soalan, yang ini yang kamu pilih. Di atas bukit, mikro, besar dan besar. Ya. Yeah. Untuk yang panjang gelombang dan frekuensi, sebentar tadi dia bagi nilai. Cikgu salah saya pilih, pilih uh, tulis nilai salah? Kena cakap besar ataupun kecil. Okey, kemudian baru kita bagi alasan. Kenapa kita bina di atas bukit? Alasannya adalah untuk mengelakkan gelombang terhalang, ya. mudahkan, logik saja. Uh -huh. Kenapa kita gunakan gelombang mikro? Sebab tenaga dia tinggi. Kenapa kita pilih panjang gelombang yang besar? Sebab gelombang yang besar senang untuk dibelaukan. Dan kenapa frekuensinya besar? Kita kerana tenaga dia juga adalah tinggi. Dekat uh -huh. sini sudah cakap. Tanya saya lah, cikgu tak salah ke kalau saya ulang dua alasan yang sama? tak salah janji kena mengena dengan aspek yang dipilih. Baik cikgu, Terima kasih, cikgu. Okey baik sama-sama. Sebelum kita berakhir untuk pengajaran ataupun pembelajaran kita pada hari ini, apa kata cikgu berikan rumusan kepada pembelajaran kita. Okey baik, jadi murid-murid di luar sana dan juga di Google Meet ni, hari ini kita telah pun mempelajari tentang serba sedikit saya dah terangkan tentang format baharu SPM mulai 2021. Ya. Ada perubahan sedikitlah dan juga kita telah ulang kaji tentang tajuk Bab 1 dengan konsep fizik dalam bab yang lain. Nah, itu jelah yang kita belajar pada hari ini, Sean. Okey, terima kasih Cikgu dan terima kasih lagi sekali atas perkongsian ilmu Cikgu pada hari ini dan juga terima kasih banyak-banyak kepada uh, murid-murid kita yang ada dalam talian iaitu uh, Nur Alicia, uh, Marissa, Ain, Hafiz, Nur Diana dan juga Syahmi. Terima kasih kerana bersama kami dan juga kepada mereka yang menonton di rumah. Terima kasih banyak-banyak uh, kerana uh, menonton uh, bersama kami untuk atau menonton program. Road to Success SPM 2021. Terima kasih lagi kepada Cikgu Fahmi kerana bersama kami. Dan jangan lupa ya untuk sentiasa menonton um, apa ini, Road to Success SPM 2021. Dan kita akan berjumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Bye-bye.